Assalamualaikum gadahan kita nak main flick. Okey, 1, 2, 3. Uish, laju juga. Okey, kita buat rumah satu. Lemah tak kita? Tak lemah ke? Ada orang lebih pun tak istirahat dulu. Kita nak flick tak ada apa. Kita jadi istirahat dulu. Laju juga kita ni. Laju juga. Tak ada angin, tak ada ribut dah. Dah masuk. Kita lagi laju daripada kita lagi. Daripada lemah. Tapi kita power tu sibu lah. Sulit. Ha? Sulit. Tentang. Tentang. Oh, orang tu lah kat mana hang? Oh, kat 15 tu nampak. Nampak ke tak? Dekat luar esok ni. Masya Allah. Mana boleh dekat esok ni sibu tu? Tak baik cakap macam ni. Tu tak ya cakap benda. Ya, ada orang kasih esok. Ya, tak ya cakap benda ni. Tadi dah kena buat
Satu. Anjay, dia malah cuy. Anjay. Dia lagi laju Aduh, lagi laju. Ooh.
Uish. We'll see you dua. Jangan lupa main flat race ni. Bye-bye. Bye-bye.